Sebab nutrient antara faktor juga mengapa kita senang susceptible dengan virus COVID ni. Kalau kita kurang nutrient, stres dengan banyak medical precondition, kita memang antara golongan berisiko tinggi lah. Baik, sekarang kita cerita pasal terapi sel. Kalau mereka yang dah arif pasal terapi sel MRTC, kita tahu langkah satu ialah detoksifikasi. Apakah detoksifikasi? Ada banyak analogi dekat yang disebarkan oleh kita punya leader-leader yang amat arif. Antaranya kalau nak masuk rumah baru, kita kena sapu rumah. Kalau nak buka ladang baru, apa kita buat? Kita cabut semua rumpai-rumpai, kita gebu-gebukan tanah. Okey. Apakah sisa metabolik yang dipanggil toksin ni? Toksin dalam bahasa Latin maksudnya poison, racun. Ia akan menjejaskan kesihatan anda. Ia terdiri daripada radikal bebas, ubat-ubatan yang kita tak perlu, susah nak digest. Kemudian sisa metabolik termasuk juga saki-baki daripada metabolic cell, kehidupan sel macam gas karbon dioksida, air. Air pun tuan-tuan dan puan-puan boleh jadi toksin kalau kita tapung banyak sangat. Sebab itulah pentingnya kita punya organ-organ detoksifikasi je ya. Kalau toksin kita berkumpul banyak sangat, dia akan menghalang daripada penyerapan nutrien, menyebabkan kematian awal sel, ketidaknormalan sel. Ini termasuklah tumor, termasuklah kanser, termasuklah sel-sel yang tidak menjalankan fungsi secara normal. Dia mempercepatkan penuaan dan pembentukan penyakit-penyakit yang kronik. Kalau dari segi najis, sama juga makanan tu. Apa yang kita makan pagi tadi atau semalam, sepatutnya dah tak ada dalam badan kita dalam masa 6 jam. Kalau ada lagi, dia akan mengurangkan penyerapan nutrien yang seterusnya untuk kesihatan sel-sel yang lain. So, menurut pakar perubatan US, dia kata anatomi dia bedah siasat anatomi 22,000 pesakit. Mereka yang pesakit ni tidak ada seorang pun yang ada usus yang sihat. So, apakah maksudnya? Kita tengok, kita zoom in sikit ya. Alright. Nampak ni? Inilah berus-berus yang saya maksudkan tu dalam kita punya usus kecil dan usus besar. Berus-berus ni nampak ada lagi kecil, ada berus lagi kecil. Kalau berus-berus ni nama dia villi, kalau ada yang kecil lagi microvilli. Microvillus. So microvilli ni kerja dia kalau ada makanan yang dalam sistem salur gastrousus tu, dia akan serap. Dia masuk ikut saluran darah, lalu dihantar untuk proses dekat hati, ataupun kalau dia serap terus kepada sistem dalam gastrousus tersebutlah, air dan sebagainya. So penting. Tapi apa berjadi kalau kita ada longgokan usus yang tak sihat, longgokan parasit, longgokan najis-najis yang tak dihadam? Apa yang terjadi? Nampak tak berus-berus microvilli tersebut? Dapat ke tidak kita serap nutrien-nutrien tersebut? Jadi apa yang terjadi bila ada banyak toksin dalam sini, apa yang akan instead of bakteria baik yang membantu kita buat pencernaan, bakteria jahat pula yang buat pencernaan dekat situ. Dia cernakan makanan-makanan yang kita perlu untuk dia keperluan dia sendiri. Lepas tu dia keluarkan toksin-toksin, sisa metabolit dia sendiri. Dan apa terjadi? Dia akan menyerap masuk dalam kita punya darah. Jadi memang tak heranlah kalau mereka yang ada masalah usus yang tak sihat ni, dia komplain dia punya badan dia sakit-sakit. Musibah dia akan dapat risiko untuk menjadi colorectal cancer, kanser usus besar. Ini antara pembunuh paling umum dekat untuk lelaki, paling kerap, dengan kedua paling kerap di kalangan wanita. Ni yang antara pembunuh utama dekat Malaysia ni lah. Selain FORM dia, saya tanya dia berak okey ke tidak? Penting ni, penting, sangat penting. Jadi dari segi bau, dia sepatutnya tidak ada bau. Kalau ada flatulence, kalau kentut sikit tu biasa. Tapi kalau ada berbau, dia tidak sedap lah tu. Bentuk dia kalau boleh macam yang corner yang kanan yang bawah tu, dia sepatutnya bentuk panjang, pisang. Apabila kita teran, dia semua keluar sekaligus. Kalau teran 2-3 kali dah keluar. Kalau dia kena bentuk panjang sekali. Kalau dia berketul-ketul macam tahi kambing, itu tak sihat. Jadi kita kena sayanglah kita punya usus dia.
Macam mana nak kekalkan kesihatan usus? Ya, tuan-tuan dan puan-puan. Kita ada detox kembar. Tepukan voucher untuk detox kembar kita. Alright, kenapa dia kata kembar? Sebab dia bekerja secara berpasangan. Alright. Dalam wheatgrass, kita ada serat dan juga dalam probio kita ada probiotik. Dia bekerja seangkatannya, bertindak sebagai makanan untuk bakteria baik dan juga menggalakkan pertumbuhan bakteria baik. So, bakteria baik ni saya dah sebut juga masa talk dalam immune system. Kalau immune system badan kita yang secara internal ialah kita punya sel-sel darah putih. Kalau secara eksternal, kita punya kawan-kawan baik kita punya freelancer, outsource, ialah bakteria baik kita. Kita ada bakteria baik di kulit kita, kita ada bakteria baik dalam kita punya telinga sendiri pun ada bakteria baik. Sebab tu orang kata jangan korek telinga banyak sangat sebab wax tu penting. Dalam mucus kita penting. Bakteria baik dalam mulut kita pun ada. Jadi kita kena jaga bakteria-bakteria baik kita. Especially yang dalam usus ni. Dia membantu kita untuk melembutkan najis. Dia membantu kita untuk buat penyerapan. Dia membantu kita untuk membuat vitamin-vitamin yang penting juga dalam kita punya badan. Vitamin D, vitamin B. Penting ni. Kemudian untuk serat, dia penting sebagai rumah atau makanan kepada ataupun nama saintifik dia prebiotik kepada bakteria baik kita. Dia membentuk najis dan menggalakkan pergerakan usus. Ia disahkan organik ya. Disahkan organik, tidak ada racun rumpai, tidak ada racun serangga, tidak ada baja kimia dalam pembikinan dia, dalam pertumbuhan kita punya rumput tersebut original. Jadi dia ada juga pemeriksaan dan kawalan kualiti yang stringent, yang ketat. Kenapa kita sangat suka dengan wheatgrass ni? Sebab dia bukan calang-calang. Kita kontrol pertumbuhan dia dan juga penuaian dia supaya dia ada jaminan bahawa dalam kandungan dia ada kandungan mineral yang paling tinggi. Dia dicucuk tanam semasa musim sejuk sebab bila tumbuh saran dia perlahan, dia akan serap lagi banyak. Kalau dia sekejap, dia dapat mineral yang sikit. Kemudian kita ada sistem Nutrilog. Sistem Nutrilog ni dia ibaratkan macam mana kita nak kunci nutrien tersebut supaya dia dalam kuantiti yang paling tinggi, paling selamat untuk kita. So rumput boleh menyembuhkan penyakit. Kucing makan rumput bila sakit. Jadi rumput ialah penyah toksin, ejen penyah toksin yang sangat kuat. So bagaimana anda nak ambil? Okay, untuk mereka yang dewasa, untuk wheatgrass powder 2-3 sudu teh untuk diminum atau nak tepek dekat muka pun boleh ya. Cuma kalau tepek dekat muka yang sel-sel dekat muka je dah dapat. Kalau untuk tablet 15 biji lah. Saya rasa 15 biji lah sekurang-kurangnya. Kalau 6 biji tu kurang. Kalau orang komplain sembelit tapi makan 5 biji tak cukup. Kalau kanak-kanak boleh separuhkan dos tersebut. Probio, kita punya kawan baik untuk wheatgrass. Apa dia buat? So, kalau nak tahu bakteria dalam badan kita 2 kali ganda dia punya bilangan dia berbanding dengan kita punya sel-sel sendiri. Kalau sel-sel sendiri kita ada 37 trilion. Kalau sel-sel bakteria dan ulat dan yang lain-lain dalam kita punya usus, dia ada 60 trilion. Banyak tu. So dia membantu kita, kalau bakteria baik, membantu kita dalam penyerapan nutrien, pencernaan dan juga sebagai lapisan imun untuk lawan dengan bakteria jahat, virus dan lain-lain. Nisbah bakteria baik dengan jahat perlu dalam nisbah yang macam ni, 95-15. Dia tidak boleh macam ni, terbalik 15-85. So inilah buatkan kita punya simptom kembung perut, gastrik dan sebagainya lah. Apakah kandungan dalam kita punya probio? Kita ada 5 spesies bakteria baik dalam sini. Jenis-jenis Lactobacillus, Streptococcus, B. bifidum. Semua ada fungsi dia. Nampak dia punya anak panah, dia tunjuk ke mana, itulah tempat tinggal dia. Itulah tempat di mana dia berfungsi. Okey, kalau dalam perut pun nampak, dalam perut pun dia ada fungsi dia. Dekat sini. Dalam perut pun ada. So pentinglah kita ada populasi bakteria baik yang sihat.
Jadi kenapa kita pilih bakteria-bakteria macam ni, kenapa kita formulate macam ni? Ia ialah spesies-spesies yang tahan haba. Kalau kita masuk dalam kereta, probio tu tak mati lagi kalau ambil susu yogurt daripada store, daripada departmental store, apa yang anda dapat mungkin tak sama apabila sampai dekat rumah. Kalau tinggal dalam kereta panas dan sebagainya. Lepas tu dia dikering bekukan, freeze dry lagi. Supaya dia hidup dan aktif. So dia tengah tidur sekarang. Probio kita, mana probio saya? So probio kita dalam kapsul ni dia sedang tidur. Kita masuk dalam sini, dalam perut, dia masih tidur. Dia bila sampai dekat usus saja, baru dia aktif balik. Dia akan cari rumah dia cari kita punya wheatgrass, dia duduk dekat situ, dia lekat situ. Lepas tu dia buatlah kerja dia. Anda nak makan berapa banyak probiotik dekat sini? Okey, untuk maintenance tuan-tuan dan puan, tak payah banyak. Janji dalam 1-2 kapsul sehari cukup. Mereka yang sihat. Mereka yang ada keperluan khas. Siapakah mereka ini? Mereka yang baru keluar daripada hospital. Mereka yang ada masalah kanser, dah buat kemoterapi, dah buat radioterapi, makan banyak antibiotik. Mereka yang selain daripada masalah gastroosus gastroosus obviously kita makan menila, sembelit, cirit birit dan sebagainya, keracunan makanan, memang kita kena tambah lagi probiotik yang sihat lah. Sampai anda punya simptom-simptom ataupun indikasi-indikasi macam berak kita lancar, dapat bentuk yang bagus, color yang bagus, baru kita masuk dalam fasa maintenance. Saya nak share testimoni tu. Boleh, silakan. Okay, tadi coach ada mention yang my dark customer tu dia makan sampai 60 tablet wheatgrass kan. Okay, so actually kami jumpa dia, memang dia dalam keadaan yang consider pada dia sangat kritikal lah, sebab dia punya masalah dia, badan dia berbau sampai bini sendiri pun tak tahan. Dia punya badan. Dan muka dia, kita masa datang tu memang nampak lah dia punya memang masalah, dan masa tu dia nak jumpa kami untuk try produk lain daripada syarikat lain, tapi saya terangkan dia MRTC dan dia ambil full package, dan dia memang ambil double sebab lepas 3 minggu dia dah call, dia kata produk dia semua dah habis. Sedangkan kita tahu kita buat dia punya, kita prescribe dia punya pemakanan tu untuk at least sebulan ke sebulan setengah baru habis lah. So saya tanya dia macam mana you makan, dia kata memang saya ambil wheatgrass ni 60 biji satu hari. Luar biasa. So saya kata you makan sekaligus ke macam mana? Dia kata dia ambil, tengoklah, dia kata kadang ambil 10, kadang ambil 5, tapi sepanjang hari tu continuously dia ambil. Dia buat makan jajan kot, tapi dia makan terus lah. Tapi dan juga dia kata semua yang Haji prescribe tu semua saya ambil double. Kalau saya kata boras ambil 2 pagi 2 petang, dia ambil 4 pagi 4 petang. Kalau probio tu ambil 2 pagi 2 petang, memang dia ambil 4 pagi 4 petang macam tu. Dia double up apa yang saya prescribe tu, sebab dia kata dia nak masalah dia settle secepat mungkin. Tapi jadi, alhamdulillah. Apa kesan alhamdulillah dia kata masa saya jumpa dia kali kedua tu, masa dia nak repeat order, dia masa repeat order tu dia ambil semua sekali package yang sama juga. Lebih kurang dalam 800 lebih dia ambil produk, dan dia tambah wheatgrass lagi 1 botol, boras lagi 1 botol, probio lagi dia ambil double lah. Sebab dia kata kesan dia memang, dia kata sekarang ni tidur dia lena, badan dia semua dah tak bau dah. Dia kata langsung tak berbau. Nafas dia, badan dia, dan dia rasa memang sangat cergas, sangat aktif. Dan dia kata memang dia terima kasih banyak lah. Dia kata walaupun kita tak nampak apa penyakit dia, tapi dia punya masalah dalaman tu. Sebab dia kata dulu memang dia sangat suka makan daging, makan seafood. So mungkin daripada kesan tu lah. Tapi sekarang ni dia kata even dia makan benda-benda yang dia suka pun, dia kata alhamdulillah tak ada lagi masalah. Itu sikit lah testimoni daripada customer yang ambil sampai 60 tablet satu hari wheatgrass. Terbaik. Dan semua memang dia ambil double. Okay. Dahsyatnya. Okey, jumpa lagi malam ini untuk sistem topik, dan juga saya ucapkan selamat buat healing untuk sendiri musim MCO ni. Cukupkan rendahkan stres anda, buatkan anda punya exercise, kemudian amalkan MRTC. Amalkan konsep MRTC sepenuhnya untuk penjagaan kesihatan yang lebih bagus.